saya sebagai seorang rakyat Malaysia yang banyak menggunakan internet dan Twitter, saya rasa amat penting untuk kita pastikan yang hak untuk bersuara itu kita kekalkan. Saya rasa bukan sahaja untuk internet, malah untuk media arus perdana. Kita juga harus lakukan sedaya upaya untuk menghapuskan akta-akta yang mungkin sudah lapuk dan mengongkong cara pemikiran rakyat Malaysia. Assalamualaikum dan salam sejahtera guys. Korang dah tengok dah budak basikal punya penerangan berkaitan dengan apa nak penjarakan orang ataupun denda RM500,000 ke macam tu lah sekiranya media sosial itu beroperasi selepas 1 Januari 2025. Dia tak apply lesen lah. Dia ingat owner-owner platform ni semua acik belakang rumah dia kot. Aduh. Aku nak bagi tahu dekat budak basikal ni, mana kau punya prinsip waktu kau dengan laptop bio kau tu bercakap kan, berdegar-degar kau punya sembang kan. Kita ni perlu pertahankan hak bersuara kan, itu hak milik rakyat. Apa benda kau ni? And then now kau dah jadi menteri, macam ni kau punya cara. Guys, korang tengok VTT tu nanti. And jangan lupa share, comment, like and repost. Tindakan boleh diambil di bawah Seksyen 126 Akta Komunikasi dan Multimedia Akta 588. Sekiranya didapati bersalah, penyedia perkhidmatan boleh dikenakan denda tidak melebihi RM500,000 ataupun 5 tahun penjara ataupun kedua-duanya, dan boleh dikenakan tindakan ataupun denda, dikenakan denda RM1,000 untuk setiap hari atau sebahagian daripada hari tersebut selagi mana the offence ya, ataupun kesalahan itu berterusan. Jadi ini adalah satu contoh penggunaan Akta Komunikasi dan Multimedia untuk menguruskan sebarang pelanggaran kepada pemegang lesen dan juga kepada mereka yang memberi perkhidmatan tanpa lesen.